Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al Hijrah 6 Oktober bersama saya Adi Akmal dan berikut tajuk utama malam ini. Pertemuan Perdana Menteri bersama Yang di-Pertuan Agong bincang mesyuarat pra kabinet. Juga kes rompakan berkumpulan 20 anggota tentera disiasat. Istana Negara menjadi tumpuan hari ini susulan pertemuan antara Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dengan Yang Dipertuan Agong As Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah petang tadi. Pertemuan itu sekaligus menimbulkan spekulasi berhubung pembubaran Parlimen bagi memberi laluan kepada pilihan raya umum ke-15 yang dijangka diadakan tahun ini. Berdasarkan catatan di Facebook Istana Negara lewat petang tadi, pertemuan itu adalah untuk mesyuarat pra kabinet. Perbincangan itu adalah antara aktiviti mingguan atau rutin utama Seri Paduka Baginda untuk berbincang dan bertukar pendapat bersama Perdana Menteri berkenaan urusan dan isu-isu berkaitan kerajaan. Perdana Menteri petang tadi tiba di Istana Negara kira-kira jam 3.49 petang bagi sesi menghadap Al Sultan Abdullah pada jam 4 petang pertemuan tersebut berlangsung selama 45 minit dan Perdana Menteri dilihat keluar dari Istana Negara kira-kira jam 4.45 petang dan beliau sempat melambai ke arah pengamal media yang berkumpul di Istana Negara sejak dari jam 8 pagi. Berdasarkan kenyataan Datuk Seri Ismail Sabri sebelum ini, pertemuan tersebut bagi membincangkan perkara berkaitan mesyuarat kabinet serta hal-hal berkaitan kerajaan. Dalam satu majlis hari ini, Perdana Menteri memaklumkan hal berkaitan pembubaran parlimen hanya akan dibincangkan bersama Asultan Abdullah jika mempunyai masa yang mengizinkan. Selepas selesai menghadap yang di-Pertuan Agong, Datuk Seri Ismail Sabri dilaporkan mengadakan pertemuan dengan pemimpin tertinggi AMNO. Selain Perdana Menteri, turut kelihatan masuk ke Istana Negara hari ini ialah Panglima Angkatan Tentera PAT, Jeneral Tan Sri Afendi Buang. Uh, terdahulu terkataki sama ada Bajet 2023 akan dibentangkan di Dewan Rakyat, Datuk Seri Ismail Sabri meminta semua pihak menunggu esok ketika spekulasi berhubung pembebaran Parlimen sedang hangat diperkatakan. Mematik bernama Datuk Seri Ismail Sabri tidak memberi jawapan secara jelas sehinggalah spekulasi itu terjawab esok. Beliau berkata demikian selepas meninjau persiapan bajet 2023 di Kementerian Kewangan hari ini. Dalam tinjauan hari ini, Perdana Menteri bertemu dengan para petugas Kementerian Kewangan yang terbabit dengan penyediaan bajet 2023 serta meninjau bilik operasi penyediaan bajet. Beliau turut berterima kasih kepada petugas Kementerian Kewangan yang bertungkus lumus menyediakan bajet 2023 dan menurutnya beliau mendapat maklumat kebanyakan mereka sudah tiga minggu tidur di kementerian bagi menyediakan belanjawan berkenaan. Angkatan Pertahanan Awam APM Kedah telah menubuhkan pasukan khas bagi membantu Suruhanjaya Pilihan Raya SPR membawa pengundi ke pusat mengundi jika berlaku banjir jika pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Pengarah APM Kedah, Lieutenant Colonel PA Awang Askandar Ampuan Yaakob berkata pihaknya tiada halangan melaksanakan tugas perkenaan kerana APM bersedia menggerakkan semua aset terutama bot dengan keanggotaan penuh. Sekiranya berlaku uh, PRU, memang uh, tim inilah kita persiapkan untuk menghadapi apa-apa tas contohnya memindahkan, mengawal uh, para pengundi pada semasa pilihan raya. Itu akan dikoordinasikan oleh uh, jawatan kuasa pengurusan bencana negeri. Tambah beliau, keutamaan pihaknya adalah membawa pengundi orang kurang upaya OKU, warga emas dan daftar pemilih yang tiada kenderaan untuk ke tempat mengundi. Tugas APM itu akan turut dibantu agensi lain seperti Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JPBM, Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Polis Diraja Malaysia PDRM. Lieutenant Kenal Awang Askanda ditemui ketika hadir pada majlis penyerahan watikah kepada 180 pegawai bersekutu pertahanan awam terdiri daripada anggota kerajaan Koprat, Ahli Akademik dan Penyelaras Dewan Undangan Negeri DUN di bangunan APM Negeri hari ini. Terlebih dahulu, beliau menyampaikan taklimat persediaan menghadapi monsun timur laut dan peranan pegawai bersekutu dalam pengurusan bencana. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan agar Kementerian Alam Sekitar dan Air Kasa memberi perhatian kepada sistem amaran awal bencana sebagai persiapan menghadapi banjir. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Ban berkata Sultan Abdullah turut menitahkan supaya perhatian diberikan terhadap proses pengagihan bantuan kepada rakyat yang terjejas jika berlaku bencana. Beliau berkata Seri Paduka bertitah demikian pada sesi sembah taklimat cuaca dan banjir di Pusat Ramalan dan Amaran Banjir Negara, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS di Ampang hari ini. Menurut Datuk Seri Tuan Ibrahim, Tuanku menekankan soal sistem amaran awal dan kementeriannya telah sembah maklum bahawa KASA telah menambahkan fasiliti amaran awal seperti siren dan kemudahan lain terutama kawasan hotspot. Sultan Abdullah turut menitahkan pelarasan dari segi bantuan bagi mengelakkan kekeliruan dan memastikan bantuan sampai kepada mangsa. Beliau berkata demikian selepas sesi sembah taklimat itu yang turut dihadiri Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin dan Ketua Setiausaha Negara KSN Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Terdahulu Sultan Abdullah berkenan berangkat ke sesi sembah taklimat itu yang diadakan secara tertutup bagi mengetahui kesiapsiagaan agensi terlibat untuk menghadapi monsun timur laut yang dijangka bermula pertengahan November ini. Sembah taklimat selama dua jam itu turut menyatakan kesediaan Kementerian Kesihatan KKM untuk menghadapi banjir antaranya petugas kesihatan di Pusat Pemindahan Sementara PBS serta perancangan sekiranya fasiliti kesihatan awam turut dilanda banjir. Tiga daerah di Terengganu akan diberi tumpuan pada monsun timur laut berdasarkan tren banjir yang berlaku di negeri itu sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Ia melibatkan daerah Hulu Terengganu, Kemaman dan Dungun terutama di kawasan Kuala Jengau. Ketua Polis Terengganu merangkap pengerusi jawatan kuasa pengurusan dan bantuan banjir Datuk Ruhaimi Mat Isa berkata, ramalan itu juga berpandukan maklumat terkini yang disalurkan Jabatan Pengairan dan Saliran serta Jabatan Meteorologi Negeri. Ada tiga daerah utama yang akan mengalami bencana banjir yang serius. Seperti Hulu Terengganu, Dungon di Kuala Jengah dan juga di Kemaman. Jadi kerana itulah kita menyusun atur untuk meletakkan keperluan mengikut justifikasi. Kita akan gerakkan elemen-elemen utama kita ataupun bantuan yang lebih kepada daerah-daerah ini. Tapi ini adalah berdasarkan maklumat akhir yang kita akan terima daripada MED daripada dan juga daripada JPS Negeri Terengganu yang akan membantu kita. Beliau berkata demikian selepas mempenguruskan Mesyuarat Jawatan Kuasa Pengurusan dan Bantuan Banjir Negeri Terengganu di IPK Terengganu hari ini. Dalam perkembangan sama, Datuk Rohaimi berkata, cuti bagi 4,000 warga IPK Terengganu akan dibekukan bermula 1 November depan sebagai persediaan banjir yang diramal bermula pada pertengahan bulan depan. Sementara itu, Datuk Rohaimi turut mengambil serius terhadap berita palsu kononnya empangan kenyir di Hulu Terengganu akan pecah seperti tular di media sosial. Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Effendi Buang mengesahkan bahawa 20 anggota tentera sedang disiasat berhubung kes rompakan berkumpulan di Sempurna Sabah dalam dua insiden masing-masing pada 15 dan 18 Ogos lepas. Angkatan Tentera Malaysia ATM menyerahkan perkara tersebut kepada pihak berkuasa dan akan memberi kerjasama sepenuhnya dalam membantu siasatan untuk tindakan selanjutnya. Tegas Jeneral Tan Sri Afendi, ATM tidak berkompromi dengan sebarang jenayah atau pelanggaran disiplin, terutama dalam kalangan warga ATM. Ketegasan ini adalah penting kerana ia boleh mencebarkan imej ATM sebagai sebuah organisasi yang mendukung konsep integriti dalam melaksanakan tugas yang diamanahkan oleh negara. Semua pihak juga diminta tidak membuat sebarang spekulasi atau sebarang kenyataan yang boleh mengganggu proses siasatan kes berkenaan. Perbezaan pendapat hanya dibincang di dalam muzakarah. bertemu kembali Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah bertitah agar perbezaan pendapat maupun perbalahan antara mufti dan agamawan hanya dibincangkan di dalam muzakarah dan tidak dibawa keluar dari bilik perbincangan. Tidak baginda perselisihan pendapat itu tidak seharusnya dipertontonkan kepada umum kerana ia hanya akan merendahkan kewibawaan ulama' itu sendiri Kita merasakan orang mufti yang berada dalam jabat ini untuk sentiasa menghindarkan diri daripada kebalahan agama di ruang awam. Lebih-lebih lagi jika isu yang berbatik telah kita putuskan secara bersama dalam ruang muzakarah Sebab itulah sepanjang tahun 2022 salah satu isu yang membangkitkan rasa duka cita mereka ialah pembalahan tentang keputusan muzakara bagi tarikat nasabah nasabah Nabi Al-Aliyah pemimpin Syekh Nazim isu ini tidak sepatutnya Titah baginda lagi, isu seumpama itu tidak wajar dipanjangkan kerana ia telah diputuskan secara konsensus oleh para mufti dan ahli muzakarah yang hadir pada tahun 2020 di Kuantan yang memutuskan selepas kajian semula tarikat ini boleh diamalkan oleh pengikutnya. Selain itu, Sultan Selangor Sultan Syarafuddin bertitah sebarang kenyataan berhubung keputusan yang dibuat oleh jawatan kuasa muzakarah MKI hanya boleh dibuat oleh pengerusi muzakarah. Baginda turut menegaskan bahawa Malaysia ialah sebuah negara pelbagai kaum. Justru apa-apa keputusan muzakarah yang dikeluarkan wajar untuk mengambil kira hak-hak dan kepentingan rakyat Malaysia yang bukan beragama Islam seperti yang dijamin secara sah di bawah Perlembagaan Persekutuan. Baginda bertitah demikian pada mesyuarat jawatan kuasa muzakarah MKI kali ke-121 hari ini di Dewan Muzakarah Islam Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Shah Alam. Mesyuarat jawatan kuasa muzakarah MKI dengan tema saling menghormati dalam perbezaan pandangan buat julung kalinya dipengerusikan oleh Datuk Noh Gadut. Pelan Induk Baharu Taman Meranti akan memupuk keupayaan Malaysia dalam berdepani revolusi industri 4.0, IR 4.0. Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata ketika ini lima kluster teknologi sedang dibangunkan di Taman Meranti iaitu teknologi drone, pertanian, kesihatan, biosains dan pemboleh 41R 4IR dan dijangka membawa pulangan pelaburan sebanyak 2.8 bilion ringgit. Tambah Datuk Sri Ismail, penubuhan taman meranti itu dalam masa sama menarik minat banyak syarikat teknologi. Kawasan seluas 686 ekar ini telah menarik minat banyak syarikat teknologi termasuk Interven Biosciences, Dedikasi Abah. Biosciences, Boom Grow, Spygene Laboratories, Vivantis Technologies dan ResZone. Tahun ini beberapa buah lagi syarikat teknologi antarabangsa menunjukkan minat untuk bertapak di kawasan ini. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pelancaran Pelan Induk Taman Meranti di Meranti Park, Bukit Jalil, Ibu Negara taman meranti dilengkapi dengan infrastruktur moden termasuk jalur lebar berkelajuan tinggi dan teknologi 5G serta insentif dan peluang pembiayaan untuk menarik golongan profesional muda serta mewujudkan laluan yang stabil bagi bakat berkemahiran tinggi. Ia dijangka dapat mencipta lebih 8,000 peluang pekerjaan baru terletak kira-kira 15 km dari bandar Malaysia, Taman Meranti berperanan menyelaras keluaran penyelidikan dan pembangunan R&D ke pasaran menerusi ekosistem bersepadu yang memusatkan semua aktiviti teknologi dan inovasi secara setempat. Perbadanan Kemajuan Pertanian Selangor PKPS memetrai perjanjian bersama Petronas Global Technical Solutions PGTS bagi meneroka inisiatif berkaitan kelestarian dan pemuliharaan alam sekitar di negeri Selangor. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan PKPS, Dr. Muhammad Khairil Muhammad Razi berkata, menerusi MOU itu PKPS akan menjadi anak syarikat kerajaan negeri yang pertama bekerjasama dengan Petronas dalam usaha mempercepat pelaksanaan amalan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam struktur korporatnya. Dia melibatkan berbagai-bagai aspek yang akan kita tengok uh, secara detail selepas MOU yang telah kita tanda tangan ini. Uh, spesial, uh, penyelidikan, of course, kita akan ada penyelidikan. So, terutama dari segi precision agriculture, eh, precision agriculture, penggunaan data remote sensing untuk kita melakukan program-program uh, yang menjurus ke arah uh, kelestarian alam sekitar. Sebenarnya, itu sebenarnya kita punya poin dengan, dengan Petronas ini. Dan dia melibatkan carbon offtake dan juga ESG, eh, uh, Environment Sustainable Goal yang akan kita laksanakan di Negeri Selangor. Kerjasama itu turut merangkumi penyelidikan dan inovasi bersama bagi projek berkaitan kelestarian agro perhutanan termasuk perhutanan semula, pertanian pintar dalam kerangka Smart City dan Voluntary Carbon Market. Tambah Dr. Muhammad Hairil, projek rintis berkaitan kelestarian alam itu akan dimulakan dengan kadar segera seperti projek perhutanan semula di atas tanah seluas 500 hektar di Kuala Langat Selatan. Dalam konteks ini, PGTS berperanan sebagai platform teknologi dan kepakaran tersedia, khususnya dalam menjalankan kajian ekonomi bagi pelaksanaan projek-projek yang berpotensi. Selain itu, PKPS turut menyelaras sesi libat urus bersama syarikat GLC lain di Selangor yang berhasrat untuk menyumbang kepada agenda kelestarian negeri. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas Madras menandatangani MOU pihaknya bersama Ketua Pegawai Eksekutif PGTS Annalis Abu Bakar sempena Madras Pelancaran Selangor International Business Summit 2022 di KLCC. Turut hadir menyaksikan MOU itu adalah Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah dan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari. Tembakan rambang di pusat asuhan, 23 kanak-kanak maut. Bertemu kembali, seorang penduduk Palestin terbunuh ditembak tentera Israel dalam insiden berbalas tembakan ketika serbuan Zionis di Tebing Barat. Pegawai Kesihatan Palestin berkata, ala Zaghal, 21 tahun, maut akibat terkena tembakan di kepala dan dikebumikan di kampung berhampiran. Insiden terbaru itu menyaksikan tentera Israel bertindak mengepung kawasan kediaman sebelum berlaku pertempuran dengan beberapa lelaki bersenjata di kawasan itu. Selain Allah, tentera Israel mengenal pasti seorang lagi lelaki dikendaki iaitu Salman Omran yang disyaki terlibat dalam serangan tembakan ke atas bas Israel dan teksi berhampiran Nablus awal minggu ini. Salman akhirnya menyerah diri bersama senapang M16 miliknya. Dalam pada itu menurut bulan Sabit Merah Palestin tujuh orang cedera termasuk tiga wartawan susulan pertempuran tersebut. Di Tepi Barat tentera Zionis melakukan pencerobohan seumpama itu hampir setiap malam sekaligus meningkatkan ketegangan di wilayah terbabit. Sekurang-kurangnya 34 termasuk kanak-kanak maut dalam insiden tembakan rambang di sebuah pusat jagaan kanak-kanak di timur Laut Thailand. Menurut pihak berkuasa, penyerang melepaskan tembakan ke arah pusat jagaan kanak-kanak di wilayah Nong Bua Lampu kira-kira jam 12.30 tengah hari sebelum melarikan diri. Seramai 23 kanak-kanak yang maut itu berusia antara 2 hingga 3 tahun. Menurut kenal polis Jakapat Vitraitaya, suspek dikenal pasti sebagai Panya Kamrab, seorang Lieutenant Colonel Polis yang didakwa dipecat kerana penyalahgunaan dadah tahun lalu. Jakapat berkata setelah melakukan serangan, suspek kemudian dilapor membunuh diri. Pembunuhan beramai-ramai itu berlaku kurang sebulan selepas seorang pegawai tentera yang sedang berkhidmat menembak mati dua rakan sekerja di pengkalan latihan tentera di Bangkok. Kejadian tembakan besar-besaran jarang berlaku walaupun Thailand mempunyai kadar pemilikan senjata yang tinggi. Korea Utara sekali lagi melepaskan dua peluru berpandu balistik jarak dekat ke arah pantai timurnya menuju ke Jepun hari ini. Ia sebagai tindak balas, susulan pelancaran peluru berpandu oleh Korea Selatan dan Amerika Syarikat serta kepulangan kapal pengangkut pesawat AS itu ke rantau itu. Ketua Turus Bersama Korea Selatan berkata pihaknya mengesan dua peluru berpandu balistik jarak dekat yang dilancarkan dari kawasan Samsok di Pyongyang ke arah Laut Timur yang juga dikenali sebagai Laut Jepun. Perkara itu turut disahkan pihak berkuasa pantai Jepun. Dalam pada itu, Kementerian Luar Korea Utara juga mengecam Washington kerana meletakkan semula kedudukan kapal pengangkut pesawat AS di perairan semenanjung Korea yang boleh menimbulkan ancaman serius kepada kestabilan serantau. Selepas selalu, Korea Utara menguji peluru berpandu balistik jarak pertengahan merentasi Jepun buat pertama kali dalam tempoh lima tahun hingga menyebabkan amaran dikeluarkan kepada penduduk Jepun untuk berlindung. Insiden rempuhan yang meragut lebih 120 nyawa dalam perlawanan bola sepak di Stadium Kanjuruhan, Indonesia, 1 Oktober lalu, dikenal pasti berpunca daripada pintu keluar yang terkunci. Presiden Joko Widodo berkata tinjauannya di stadium tersebut mendapati tangga ke pintu keluar juga terlalu curam ditambah dengan suasana panik para penyokong. Katanya insiden tersebut perlu dilihat secara terperinci oleh jawatan kuasa bebas khas selain mengaudit keseluruhan bangunan stadium oleh Kementerian Kerja Raya dan Perumahan Rakyat. Katanya semua stadium yang menjadi venue perlawanan perlu diperbaiki sesuai dengan piawaian oleh Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. Menurutnya lagi, penilaian menyeluruh perlu dijalankan merangkumi pentadbir, pengurusan stadium, penonton dan aspek keselamatan supaya kejadian seperti itu tidak berulang. Dalam hari itu, Jokowi bersama isteri Iriana mengunjungi hospital di Malang untuk melawat mangsa selain memberikan papasan kepada keluarga mangsa yang terkorban. Tragedi 1 Oktober lalu menyaksikan pasukan Arema FC tewas kepada Persabaya Surabaya sebelum mencetuskan kemarahan penyokong yang memasuki padang untuk bersemuka dengan pemain. Suasana tegang memaksa pasukan keselamatan melepaskan gas pemberi mata dan menyebabkan ribuan penyokong berasa-asa untuk keluar dari stadium sehingga berlaku rempuhan Dengan itu sekian berita Al Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di platform media-media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok juga alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Adik Kemasyhurum. Assalamualaikum dan selamat malam.